You all mesti nak gigi yang putih, cantik. Tak nak gigi kuning-kuning, mulut berbau kan? So, solution dia dekat sini, kat tengah I ada satu produk pemutih gigi yang confirm menjadi insyaAllah. So, cara penggunaan dia simple, harga dia pun murah. You all boleh tengok, I buka kat dalam ni. Ada first step, kita guna dulu. Oh, jatuh white cage. Okay, kita pakai white cage, kita keluarkan dia. Alright. So, kita ambil pula berus gigi. Okay, kemudian kita just bukakan sahaja macam ni. Kita just buka sahaja. Then kita celup sikit. Lepas tu kan kita gosok. Kita kumur lah. Kita gosokkan. Dia sangat elok untuk orang yang heavy smoker. Okay, ataupun korang yang macam wanita-wanita yang tak suka gigi kuning-kuning. Kan ada masalah mulut ke, bau mulut kan. Okay, kita gosok dulu. Gosok lebih kurang 1 to 2 minutes. Lepas tu kita tinggal kumurkan sahaja. Terbersihkanlah kumur. Buang dah bersih. Lepas tu korang ambil pula this booster. Okay, you all ambil this booster. Lepas tu korang koyakkan sahaja. Okay. Kemudian korang tinggal tampalkan je booster ni. Cuci dululah. Janganlah biarkan ada white kish kat sini kan. You all ambil satu strip ni. Ambil satu ni. Okay, pakai di bahagian atas. Tampakkan pada gigi, jangan bagi kena gusi, okay? So, efek dia seawal 60 minit, korang dah boleh nampak dah gigi korang boleh putih. Siapa yang gigi kuning, I bet to you guys, korang pakai ni, sekali penggunaan pun dah boleh nampak result. Kalau korang nak tengok lagi result yang lebih ketara, korang pakai selama 5 hari berturut-turut. Set combo booster ni, kalau tak menjadi, kita akan return balik duit anda. Okay? Pastikan gigi korang gigi asli lah, bukan gigi pakai veneer ataupun berbraces. Alright, so untuk dapatkan, boleh laju-laju komen saya nak. Nanti kita akan PM korang. Okay, kita bagi harga special combo. Combo booster kita harga daripada RM533, promo hanyalah RM130 saja, free postage, dapat 2 kotak white cage. You guys dapat 2 kotak white cage, dapat 1 booster, dapat 2 berus gigi. Ini limited, okay, limited. Siapa cepat dia dapat. And then postage pun kita bagi free, serta kita bagi bag free. Untuk dapatkan boleh terus komen saya nak dan klik link di atas. Bye-bye.